Hari ni Zu nak beraya di rumah YB kawasan Zu. Dekat situ ada keropok, mi goreng, banyaklah kuih, memang banyaklah. Ada laksan. Laksan, laksa Terengganu. Zu ambil laksa. Nanti Zu nak ambil yang lain lah kalau boleh lah. Tak boleh makan banyak-banyak. Dan banyak lagi tempat nak pergi. Laksa ni makanan orang Terengganu. Kat lain tak ada. Kat Kelantan mungkin lah ada. Mana pasar? Mana tu kita? Tukar kategori yang tu lagi boleh kan? Tu ayam pusing dah masak dah. Zu nak tunggu dia potong. Ayam tu berasap lagi. Panas-panas. Dek bekuah dah rasa. Ada dek dah. Terima kasih. Eh, mana Kak Ami? Umi makan laksa tak ni? Sedap tak? Umi ambil ayam. Ambil ayam untuk bakul situ, baru masuk. Sebab orang ramai. Ini namanya asam gumpal. Asam gumpal ni, ini kuah santan. Dia buat daripada sagu yang bulat ni. Dalam ni biasanya ada inti kacang hijau ataupun kacang puding.
Biasanya asam gumpal ni kalau yang sedap tu dia letak nangka. Ni dalam kuah dia ni letak nangka. Dan yang Zul suka inti kacang kuda tu Zul suka yang tu. Yang tu tak manis. Itu ingat beras tu apa tu nak ambil, nak ambil es krim. Kat sana tempat nak bergambar. Ramai tu. Anu tak? Atau dia rokok lah. Yang berhormat sibuk bergambar lah waktu ni.